Fahmi Fadzil sahkan kuota 300 liter budi 95 diperbaharui semalam. Pas sedia semuka dengan Trump bagi nyatakan bantahan konflik di Palestin. Takyuddin Hassan elak jawab spekulasi dakwa parti mahu Hamzah sebagai calon PM. Sanusi tegaskan, kemelut dalaman bersatu tidak akan jejaskan PN hadapi PRN Sabah. Azmin Ali nafi tuduhan Wan Saiful Wan Jan kaitkan beliau dengan aktiviti homoseksual. Dan Star ancam keluar gabungan GRS jika teruskan pakatan pilihan raya dengan PH. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ABC pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Menteri Komunikasi Fami Fazil mengesahkan kuota 300 liter bagi subsidi Budi Madani RON95 Budi 95 diperbaharui. Jurucakap Kerajaan Madani itu berkata, perkara tersebut selaras dengan pembaharuan kuota budi 95 pada hari pertama setiap bulan. Fahmi berkata, Kementerian Komunikasi, Kementerian Keuangan serta syarikat pengendali stesen minyak akan mengeluarkan kenyataan sekiranya terdapat sebarang maklumat tidak betul atau kekeliruan mengenai program subsidi tersebut dari semasa ke semasa. Beliau berkata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada mesyuarat turut mengarahkan Kementerian Pengangkutan untuk segera meneliti beberapa perkara berhubung Budi 95 termasuk penambahan kuota bagi pemandu e-hailing, v hailing teksi serta bot nelayan. Selain itu mengenai pemandu ataupun rakyat Malaysia yang mempunyai lesen memandu Singapura maka akan ada satu mekanisme yang khusus untuk membantu mereka mendapatkan bantuan subsidi budi 95. PAS menerusi setia usaha agungnya, Takyuddin Hassan menyatakan kesediaan untuk bersemuka dengan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump bagi menyatakan bantahan berhubung konflik di Palestin pada sidang kemuncak ASEAN. Kesediaan itu disebalik rancangan PAS untuk mengadakan tunjuk perasaan bagi membantah undangan kepada Trump untuk menghadiri persidangan blok serantau itu dan kehadirannya. Terdahulu Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim memaklumkan kepada Parlimen bahawa Trump mengesahkan kehadirannya bulan lalu. Takyudin berkata undangan kepada Trump amat dikesali dan tidak selari semangat kemanusiaan yang didukung rakyat Malaysia. Libat urus AS bersama blok yang mewakili 10 negara Asia Tenggara ini menyusuli kontroversi tarif yang Washington kenakan ke atas banyak negara termasuk di rantau ini yang bergantung pada perdagangan. Namun, tumpuan PAS sepenuhnya pada isu Palestin. Sementara itu, Takyudin mengelak daripada menjawab soalan berkait rakaman audio yang didakwa timbalan Presiden Bersatu Hamzah Zainuddin dinamakan calon Perdana Menteri Perikatan Nasional PN. Difahamkan, beban untuk membuktikan dakwaan itu terletak kepada individu yang membuat tuduhan. Takyudin juga berteka-teki ketika ditanya mengenai pertemuan yang didakwa berlangsung dengan Presiden PAS Abdul Hadi Awang didakwa mencalonkan Hamzah katanya menjadi perkara biasa bagi pemimpin parti komponen PN bertemu secara berkala. Terdahulu satu klip audio pendek tular di WhatsApp, ia mengandungi suara yang mirip seorang pemimpin Bersatu, kedengaran seperti sedang bercakap kepada sekumpulan individu, mendakwa Hadi membuat cadangan itu dalam satu pertemuan antara pemimpin tertinggi PAS dengan beberapa pemimpin Bersatu termasuk Hamzah. Dalam perkembangan berasingan, Ketua Pengarah Pilihan Raya PN, Sanusi Maknor, menegaskan kemelut dalaman bersatu tidak akan menjejaskan PN dalam menghadapi PRN Sabah yang bakal diadakan. Katanya, biarpun wujud perbezaan pendapat dalam bersatu, keadaan itu tidak memberi kesan terhadap persiapan dan strategi gabungan tersebut. Beliau yang juga Menteri Besar Kedah berkata isu perbalahan dalam parti bukanlah perkara luar biasa kerana UMNO Sabah sendiri dilihat bergolak apabila wujud tuntutan autonomi berkaitan pilihan raya. Sanusi merujuk kenyataan Beng Mokhtar sebelum ini yang menegaskan keputusan Barisan Nasional BN untuk tidak bekerjasama dengan Gabungan Rakyat Sabah GRS Membuktikan Amno Pusat menghormati autonomi politik Amno Sabah. Dalam perit itu beliau tidak menolak kemungkinan dalaman bersatu berkocak disebabkan ada pihak yang cuba menimbulkan kekeruhan. Tambahnya, rakyat wajar melihat kestabilan PAS sebagai alternatif terbaik untuk memimpin negara pada PRU 16. Setiausaha Agong Bersatu Azmin Ali menafikan tuduhan oleh ahli majlis pimpinan tertinggi parti itu, Wan Saiful Wan Chad, berhubung sebuah video pada 2019 yang mengaitkan beliau dengan aktiviti homoseksual. Lapor utusan Malaysia, Azmin berkata, Dakwaan Wan Saiful dalam satu sidang media minggu ini menunjukkan beliau gagal bersandarkan pada ilmu dan fakta serta mencerminkan budaya fitnah yang boleh membawa kepada perpecahan parti. Azmin yang juga ADUN Hulu Kelang turut menolak spekulasi mengenai hubungannya dengan PAS dengan menekankan bahawa hubungan dengan parti Islam itu di Selangor dan di peringkat nasional masih kekal utuh. Wan Saiful sebelum ini mendakwa Azmin tidak layak menjadi pemimpin bersatu selagi kontroversi video didakwa membabitkan dirinya belum selesai kerana skandal moral tidak boleh diterima dalam parti itu. Pada 2019, beberapa klip video tular didakwa menunjukkan Azmin bersama seorang lelaki melakukan perbuatan songsang di Hotel Four Points Sandakan Sabah. Parti Solidariti Tanah Airku Star menerusi presidennya Jeffrey Kitingan mengancam untuk keluar daripada gabungan Rakyat Sabah GRS sekiranya gabungan pemerintah negeri itu meneruskan pakatan pilihan raya dengan pakatan harapan PH bagi PRN akan datang lapor The Star Beliau akan menghadiri mesyuarat majlis Presiden GRS yang dianggotai 8 pemimpin parti untuk membincangkan perkara tersebut. Pada pandangannya ketika bertemu dengan Ketua Menteri iaitu Haji Jinor beberapa hari lalu, mereka sudah pun membuat keputusan tentang Pakatan GRS PH. Jadi jika mereka sudah putuskan, mesyuarat itu hanya sekadar pengesahan kepada Pakatan. Perubahan nada kitingan itu hadir dua bulan selepas beliau menolak spekulasi bahawa Star akan keluar GRS susulan klip tular di TikTok yang mencadangkan perkara itu jika GRS dipaksa bekerjasama dengan Barisan Nasional dan PH. Namun, Haji Ji kemudian mengumumkan bahawa gabungannya dan PH akan membentuk pakatan bagi berdepan PRN. Kitingan yang juga timbalan Ketua Menteri berkata, beliau pada asalnya mencadangkan PH hanya bertanding di tujuh kerusi yang disandang parti itu dengan menggunakan logo GRS. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV nak start Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera.